bermula 1 hari bulan April, hanya satu premis sahaja, satu jenis premis sahaja yang akan berada di dalam negative list, yang masih lagi tidak boleh dibuka, iaitu kelab malam. Because of the particular nature of nightclubs. Yeah. We have looked into this. On the balance of risk assessment, kelab malam merupakan premis yang berisiko tinggi, even dalam fasa peralihan ke pandemik. So that remains on the negative list. That only remains on the negative list.